Menunggang motosikal di bawah pengaruh dadah, itu pula pelakuan empat penunggang motosikal yang ditahan dalam op bersepadu di Lebuh Alu Gajah Melaka Jasin AMJ malam tadi. Menurut Timbalan Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Negeri A. Rubin, kesemua mereka yang berusia 25 hingga 48 tahun itu didapati positif dadah jenis ganja dan metafetamin. Empat orang ini akan dibawa ke pejabat ADK supaya kita dapat buat prosedur yang seterusnya. Bagi yang metafetamin ini, kita akan serahkan kepada narkotik. Dan yang bagi opiat, kita akan ambil. Bercakap selepas operasi, beliau memaklumkan 28 penunggang motosikal diperiksa dan menjalani ujian air kencing. Operasi berakhir pukul 12.30 malam melibatkan kerjasama Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ serta Majlis Keselamatan Jalan Raya MKJR. 780 kenderaan diperiksa dan daripada angka itu, 73 pemandu dikenakan tindakan, antaranya tiada lesen memandu serta cukai jalan dan insurans tamat tempoh.